Nama saya Puan Titi Aka binti Jajuri dan mengajar di SMK Bandar Baru Putra Ipoh. Saya mengajar untuk subjek fizik tingkatan 4 dan tingkatan 5. Seperti yang kita rancang, pada hari ini topik kita adalah berkenaan dengan kesemangan terma. Okey, jadi dalam topik ini objektif pembelajaran kita adalah untuk memahami kesemangan terma. Kemudian hasil pembelajaran, kamu mestilah dapat menerangkan kesemangan terma. Kemudian menerangkan bagaimana termometer cecair kaca berfungsi. Okey, jadi tanpa membuang masa, saya akan memberikan sedikit pengenalan kepada kamu sebelum kita berbincang dengan lebih lanjut tentang topik ini. Pengenalan di mana kita akan buat sedikit demo di hadapan dan saya perlukan pertolongan dua orang pelajar. Bagaimana dengan Diva? Okey, dengan Ko Yohan. Okey. Okey, seperti yang kamu lihat di depan ni, kita ada buah lemon, soda bikarbonat. Okey. Okey, yang pertama kita ambilkan perahan air lemon tersebut masuk ke dalam cawan polistiren. Okey. Okey, terima kasih. Kemudian Deva boleh bantu cikgu baca suhu awal perahan air lemon tersebut. 35 darjah Celsius, cikgu. Okey, 35 darjah. Yes. Okey, suhunya adalah 35 darjah. Okey. Dan kita akan masukkan sekarang sedikit soda bikarbonat ke dalam cawan tersebut. Okey, kita tunggu sebentar tindak balas yang berlaku. Okey, sekarang boleh tak bacakan suhu akhir bacaan cecair itu sekarang? ...33 darjah Celsius, cikgu. Okey, bagus. 33. Okey kelas, bagaimana dengan suhu dia? Adakah berkurang ataupun meningkat? Berkurang. Okey. Bagus. Bila berkurang bermaksud berlaku tindak balas antara air perahan lemon dan juga soda bikarbonat dan kita dapati bahawa haba itu diserap. Ya, diserap disebabkan oleh itu berlaku penurunan suhu. Dan apabila Teva membaca suhu akhir bacaan tersebut berlaku keseimbangan terma antara termometer dan juga cecair tersebut. Saya dapati pembelajaran abad ke-21 ni merangkumi tiga aspek iaitu kemahiran pembelajaran, kemahiran literasi dan kemahiran kehidupan. Di mana dalam kemahiran pembelajaran, pelajar boleh berfikiran secara kreatif dan kritis, berkolaborasi bersama rakan dalam ahli kumpulan dan mempunyai kemahiran sosial. Manakala kemahiran literasi, mereka boleh mendapatkan informasi daripada media teknologi terkini. Seterusnya dizahirkan melalui daya usaha yang kita lihat apabila mereka membentangkan suatu tugasan, mempunyai kemahiran sosial, mempunyai sikap fleksibel dan juga produktif. Baiklah, kita mulakan dengan pembentangan kumpulan yang pertama. Ya, mereka akan membentangkan tugasan yang telah cikgu berikan. Okey. Assalamualaikum kepada Cikgu Tiaka dan rakan-rakan. Pada hari ini, kumpulan kami akan menerangkan tentang istilah haba dan suhu. Untuk mendapatkan pemahaman lebih jelas, saya akan mempersilakan rakan saya Amirul dan Hazim untuk membuat demonstrasi dengan menggunakan dua buah bikar yang berbeza saiz. Okey, di sini kami mempunyai dua bikar yang berbeza saiz, iaitu saiz kecil dan saiz besar. Hazim akan menuangkan kuantiti air dalam setiap bikar adalah berbeza dan suhunya adalah sama.
berapakah suhu awal air tersebut? 75. Okay. Suhu awalnya adalah 75 darjah Celsius. Okey. Azim akan meletakkan Maggi ke dalam setiap bekas siap beaker ini. Kemudian Azim akan menuturkan kedua-dua beaker ini menggunakan aluminium foil dan menunggunya sehingga ia kembang. Okay. Sementara menunggu, kami akan bersilakan Tajul dan Amin untuk menjelaskan tentang perbezaan dan persamaan suhu dan haba. Terima kasih kepada Amirul dan Hazim. Haba dan suhu ialah dua perkara yang berbeza. Untuk suhu, suhu ialah darjah kepanasan bagi sesuatu objek. Kuantiti asasnya ialah temperature dan simbolnya adalah T. Unitnya adalah Kelvin dan atau Celsius. 0 darjah Celsius bersamaan dengan 273 Kelvin. Suhu boleh diukur dengan menggunakan termometer. Untuk suatu objek yang panas, suhunya adalah lebih tinggi daripada suatu objek yang sejuk. Selain daripada itu, suhu turut dipengaruhi oleh tenaga kinetik molekul-molekul yang terdapat di dalam suatu objek tersebut. Semakin tinggi tenaga kinetik molekul-molekul dalam suatu objek tersebut, maka semakin tinggilah suhu objek tersebut. Seterusnya, saya meminta Amin untuk menerangkan tentang haba dan persamaan suhu dan haba. Terima kasih kepada Tajul. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang haba. Haba ialah satu bentuk tenaga. Haba juga ialah kuantiti terbitan. Dan formulanya ialah Q sama dengan MC theta. Q ialah kuantiti haba, M ialah disip, C ialah muatan haba dan theta ialah perubahan suhu. Dan yang kedua ialah Q sama dengan ML. Q ialah kuantiti haba, M ialah disip, L ialah haba pendak. Seterusnya, unit bagi haba ialah joule. Haba tiada alat khas untuk mengukurnya secara terus. Seterusnya, haba dipindahkan daripada objek yang lebih panas kepada objek yang lebih sejuk. Apabila sesuatu objek dipanaskan, tenaga haba akan diserap dan suhu objek tersebut akan meningkat. Kemudian, apabila objek tersebut disejukkan, ia akan membebaskan tenaga haba dan suhu objek tersebut akan berkurang. Seterusnya, kita terus dengan melihat apakah yang berlaku terhadap Maggi tersebut. Okey, kami akan memeriksa setiap Maggi dalam beaker ini. Mengapa beaker dalam beaker besar ini lebih mengembang daripada beaker kecil? Padahal suhunya adalah sama. Boleh kamu terangkan? Ia disebabkan beaker besar mempunyai lebih banyak tenaga haba kerana ia mempunyai molekul jerium yang lebih besar berbanding beaker kecil. Setiap molekul jerium mempunyai tenaga yang mempengaruhi sistem. Oleh sebab itu, Maggi di beaker besar lebih cepat mengembang berbanding Maggi di beaker kecil. Sekarang bos, saya tahu mengapa Maggi dalam beaker ini lebih besar daripada beaker yang kecil ini. Lepas ini pula saya menggunakan beaker lebih besar untuk masak Maggi. Ianya boleh menjimatkan masa saya. Baiklah kelas, faham tak apa yang diterangkan terutama sekali perbezaan suhu dan haba berkaitan dengan beaker? Sebab beaker besar tadi mengandungi kuantiti molekul yang lebih banyak. Jadi tenaga habanya adalah lebih tinggi berbanding dengan beaker yang kecil kerana mempunyai molekul yang lebih yang sedikit berbanding dengan beaker yang besar. Jadi kalau kamu faham traffic light kamu macam mana? Okey, bagus. Semua menunjukkan warna hijau nampaknya. Okey, tanya kepada kumpulan yang pertama. Dan dengan ini saya menjemput pula kumpulan kedua untuk meneruskan pembentangan. Nampaknya rakan-rakan kamu telah membawa banyak barang-barang untuk membantu mereka memberikan penjelasan sebentar lagi. Jadi saya mempersilakan Najihah untuk memulakan pembentangan. Terima kasih, Ibu. Pada hari ini kami akan menerangkan sedikit sebanyak tentang tajuk tugasan yang diberikan kepada kami, iaitu tentang kesimbangan terma.
Pertama sekali saya ingin menanyakan soalan kepada rakan saya iaitu Syazwina. Bagaimanakah berlakunya keseimbangan terma ini? Okey. Keseimbangan terma berlaku apabila objek A dan B berdekatan. Objek A iaitu suhu yang tinggi akan mengalih haba kepada objek B yang suhu yang rendah sehingga objek A dan B mencapai suhu yang sama. Maksudnya kedua-dua objek A dan B ni warna yang berlainan tu menunjukkan suhu yang berbeza. Okey, bagus. Saya ingin menyerahkan kepada kawan saya iaitu Adelina untuk menunjukkan demonstration keseimbangan terma. Okey, baiklah. Di sini ada tiga jenis bika yang berbeza. Satu ialah air sejuk dan saya akan mengeluarkan air panas ke dalam bika ini. Saya akan menitiskan dua warna iaitu warna biru dan warna merah ke bika, dua-dua bika ini. Baiklah, kumpulan ini kenapa kamu pilih warna yang berbeza? Untuk adakah untuk menunjukkan suhu yang berbeza? Untuk menunjukkan suhu yang berbeza. Okey, bagus. Bagaimana dengan bacaan suhu kedua-duanya? Bacaan suhu untuk yang air yang berwarna merah ini dah 67 darjah Celsius. Dan bacaan bagi air yang berwarna biru ini pula ialah 28 darjah Celsius. Saya akan mencampurkan kedua-dua air ini. Dan campuran ini telah menjadi warna ungu dan suhunya ialah 45 darjah Celsius. Seterusnya kedua-dua warna ini akan mempunyai suhu yang sama sehingga mencapai keseimbangan terma. Maksudnya apabila dia dah berwarna ungu, keseimbangan terma tercapai. Ya. Okey, dari segi teori, okey, bagaimana suatu keseimbangan terma tercapai? Bagaimana dengan kadar pengaliran haba? Itu yang kita nak tahu sebenarnya. Ya? Sebab kita boleh membaca suhu, nilai suhu tadi. Tetapi dari segi konsep, boleh tak kamu terangkan kadar pengaliran haba tu? Apabila objek A dan objek B mencapai suhu yang sama, kadar pemindahan haba, tenaga haba antara dua ini juga adalah sama. Apabila perkara ini berlaku, kedua-dua objek ini mengalami keseimbangan terma antara satu sama lain. Oleh itu, kadar pemindahan haba besi adalah sifar. Sebenarnya saya akan menyerahkan kepada Bakis untuk eksperimen seterusnya. Okey. Saya seterusnya adalah tentang pembakar roti. Kami akan letakkan roti di dalam pembakar ini dan bakar. Roti ini akan dimasak oleh bakar roti. Haba daripada pembakar roti. Haba daripada pembakar roti akan di Haba daripada bakar roti akan dipindahkan ke dalam ke dalam roti dan menjadikan suhu di antara roti dan pembakar roti sama. Akhirnya keseimbangan terma akan dicapai dan menyebabkan roti ini akan masak. Baiklah, kelas bagaimana? Adakah kamu faham? Oh, dah masak dah. Okey, roti kita pun dah masak. Jadi, roti yang telah masak ini telah mencapai keseimbangan terma. Kerana suhunya telah sama dengan suhu pembakar roti. Okey, contoh yang bagus bagi kumpulan ini. Bagaimana? Ada contoh lagi? Baiklah, sekarang saya akan buka peti ekor refrigerator yang telah kami cipta. Wah, sejuknya.
Kenapa buah ini sejuk ya? Biasanya buah-buahan disimpan dalam peti sejuk untuk mengekalkan kesegarannya. Okay. Hampir daripada buah-buahan ini akan dipindahkan ke udara sejuk sehingga mencapai keseimbangan terma. Oleh itu, kesegaran buah-buahan dapat dikekalkan. Okey, bagus. Jadi bagaimana dengan maklum balas konsep tentang keseimbangan terma? Boleh saya tahu daripada kamu? Traffic light? Okey. Dengan pembentangan kumpulan dua tadi, kita telah jelas tentang konsep berkenaan dengan keseimbangan terma. Jadi, terima kasih kepada kumpulan yang kedua ni. Ya, tahniah. Okey, dan saya nak menjemput kumpulan ketiga untuk tampil menyampaikan konsep tugasan mereka bagaimana termometer berfungsi.